Hello, this internet, the name is RazeDude, and today we're gonna play a game called Resident Evil 7 once again, DLC. Jadi, tanpa buang masa kita masuk balik dalam mimpi yang neri yang kita sebelum ni lalui. So, kita kena lalui sekali lagi sebab apa? Aha, itulah dunia. Nak tak nak kena hadap juga kan? Jadi kita pergi ke extra content. So kita ada dua DLC ke. DLC tu maksudnya downloadable content, iaitu diorang bagi, diorang depa bagi geng. Not a hero. End of Zoe. So disebabkan kita pilih Zoe masa tu sebab kita percaya Zoe baik masa last episode Resident Evil 7. So kita tengok kita play apa yang akan jadi. Terus tekan new game eh. Normal kill that my friend, very dangerous. Sini lah kita pilih Zoe kan. Yeah, flashback gang. Hey. Aku tolong Zoe lah masa tu. Weh, aku tolong Zoe ke? Aduh, game ni buat aku nampak teruk pula. Cik, what the hell memang. Dia tu pun, tapi dua-dua baik masalahnya. Tapi ADA kalau dia ambil apa attitude tu dia mampu juga kan, eh. So it's something that berbazir lah. Gila ya Reza. Aku takut. Aku tak tahu lah mon. Zoe Baker. She's still breathing. Breathing? Masih nafas. Do you live here? What the hell brought her? We're here to help. So everything... What in God's name have you done? Sir. Oh. Oi. Oi. Okay, oh, three. Siapa tu? Aku rasa mesti yang lelaki yang apa? Lelaki yang gila tu kita pernah main tu. Yang dia nak potong jari lah, apa lah, shot tu. Ingat? Kita main apa? Bonus game tu. Bukan bonus game, maksud aku. Mini game. We're here to help. Siapa dia ni? Bapak macam komando. You don't get it. You think? I don't know who you people are. Okay. And all these monsters running around here. Tell me. Where did they come from? It's not what you think. You don't understand. Oh, okay. You see that girl back there? Look. That there my brother's little girl. My niece, you understand? Oh, hey. Oh, gay. Come on. I see that ain't something I can abide. For fuck's sake, she's infected. She's dying, and we're both gonna fucking die. We gotta get the fuck out of here right now. She ain't dead yet, boy. So I figure you better do something about it. All right. I'll feed you two little friends outside. Okay. There's a cure. You're lying to me. Oh, kena pula pukul. I'm not lying. We're on our way to get her treatment. And you fucked that up when you jumped us. They're probably still waiting for us right now. Weh, my friend. Udah. Ah,
Rocky, let's keep. Zoe. Oh, gerak macam ni pun bising ke? Nak pergi ke sini. Okay. Never thought I'd see my own goddamn government doing secret spy on people and animals. No doubt about it. It's been the helicopter fly about recently. I don't know. What? The place is open, my friend. Kita pergi ni. Oh, kita macam mana kita nak guna benda ni? Oh. Tumbuk. So kita letak lah, bagi kuat sikit lah. Orang kata apa, apa orang kata, tak payah kata apa. Kita main saja Reza. Ha, duk cakap apa kata, apa kata. Boleh ambil 2 jam sikit. Alright, tak ada apa. Oh, kenapa duduk kat kawasan ni? Boleh pancing setiap hari yo. Mancing. Bukan pancing awet ah, ha? Pancing ikan. Awet tu hampirlah pavilion. Mana kau? Jumpa lah tu. Ha, kopek sikit. What? What? To tap open battery E to combine. Okay. Okay. Combine ni. Weh. Combine tu jadi apa? Ubat tu kan? Gila, survival betul. Kalau ni herba. Ini ma apa? Apa benda bagi tu? Oh, gila kan? Oh, boleh jadi ke weh? Oh, boleh jadi. Hello? Okay. Kita nak pergi mana ni, dudes? Oh, bapak hai. Oh, oh, gila weh. Pah, pah, pah. Serius. Gila. Oh, bapak brutal weh ni. Ah, nak lagi. Muhammad Ali, Muhammad Ali. Pah, pah. Gila weh, puas gila weh cara dia tumbuk. Serius weh. Gila weh, tak tipu weh, best gila weh. Tak ada apa pula tu tinggal. Oh, gila tu. Tumbuk. Depan tu tak silap macam zombie lagi. Kita try tunggu. Alamak, ada 2 orang. Ada 2 setan bitch. Ah, bagi. No. Ah. Ah, mati. Alamak. Eh, digigit pula. Ui. Ah, ah, ah. Bagi, bang. Ah. Headshot, bang, weh. Mati, set. Matilah, set. Set je, tak lama. Ni, letak apa? Nak pakai, tekat apa? Ah, lega tu, weh. Tangan dia ni gila hardcore, bang. Tangan dia ni buat pada semen, apa? Hello. Oh. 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 Oi. Oi. Tu dia. Apa kita dapat? Combine. Alright. Dapat lagi. Dia ni memang makan ulat je.
Ah, ada juga flashlight orang-orang sini. Selalunya guna lilin. Hello. Oh, macam benda besar nak naik. Ini mati apa? What the? Kyo. Ai bapa. Woohoo. Hey. Ah. Oh, oh, oh. Bom, bom. Kyo. Ah, bijak sikit. Oh, bla bla bla. Ah, tepi. Lari. Woohoo. Ciao lu, gerak lu, Papa Roger. Jangan Roger aku, please. Jangan Roger aku, please. Woah, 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 woah. Zombie. Zombie. Aku angkat ha. Cucuk. Kira aku teruk lah masa tu kan. So aku masa tu aku ambil Zoe. Zoe mati. Kalau aku biar Zoe aku ambil, perempuan tu selamat. Dia ni pun selamat ke apa? Betul tu. Oh lama. Oh, api tumbuk dah. Woo. Maaf, mati tu. Kena ambil, kena angkat, kena ambil kat. Oh, tak jauh ni. Apa ha? Wow. Wow. Awak Zoe nampak macam puteri ais Frozen. Gila betul. Okay. Cepat, jangan siapa kat belakang aku weh. Cepat. Naik bot. Letak. Alright Zoe. Selamat. Aduh aku lah selamat. Ada juga story mode untuk Zoe aku ni ya. Dia Bigfoot lah eh. Dah kita lecau dah tempat tu. Lecau geng. Lecau. Okay. Dekat noi. Soldier boy say that the net. Okay. Dekat noh ni dek. Kita kat mana pula? Sampai dah? Zoe ni tiba-tiba jadi macam puteri Frozen tu. Mana tak tahu. Oh, aku angkat Zoe baik. Aku punya mimpi come true. Yes. Yeah. Kat mana tu? Tak, apa tu aku nampak. Oh shoot. Woo, boya. Aku nak
Boya, boya, boya. Aku ambil ni dulu. Boya tak boya? Zoe okey? Alamak boya. Ha cepat ni. Boya penuh. Letak Zoe tu. Jangan main kat belakang aku lah weh. Aduh. Bungkut dia. Save dulu. Save dulu. Jangan tak save weh. Tak save balau. Orang ni hardcore lah. Tak perlu pun. Apa? Pistol lah apa. Tangan lah. Hop. Oh, gila. Oh, dia maki pula. Gila gila jawab dia makan apa ni? Toh. Ah, banyak kepala boya ni. Belakang lu. Ah! Tu makan dia weh. Bubuk. Jadi bubuk tu ya. Apa tu? Oh aku makan ubat tadi. Macam aku dengar macam ada orang. Oh shoot! Boleh bunuh ke? Boleh weh. Ah. Oh. Bapak ah badass gila hari ni. Ini orang kata badass. Ini betul-betul rainbow bhai. Gila-gila gula tangan. Lu apa tak bagi ah? Oh. Aim. Oh, tu dia. Mati lah. Gila, melayang orang tu. Ada lagi lah oh, benda tu. Orang ni betul-betul tak mahu guna senjata ke apa? Kau tak reti? Tak bunyi macam orang jalan. Oh. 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 Okay. Gila dia ni tangan aku kalau boleh aku nak tangan dia. Oh. Boleh pukul orang sekejap sikit. Tak bukan pukul orang. Lebih baik tolong orang. Tolong banyak orang lepas ni lah. Tangan kuat eh. Dia tak malas lah. Seperti tolong Zoe nampak. Tangan sadu boleh tolong orang ha. Apa ni je fikir. Dia asyik pukul orang ha. Biar ni tu. Dapat dah. Alright. Nak makan pil ke apa lagi lupa aku. Oh bapa. Sorry lah weh. Sorry lah. Haram, haram. Habil aku, habil aku. Habil lah, main lah. Oh shoot. Belah lu. Belah dulu bro. Cepat, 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 cepat. Allah. Ha. Ha. Citer eh, citer eh.
Oh. Yeah, Anna. All right. Huh, mati wey. Oh, gila dia ni. Mala fat. Ah, Muhammad Ali. Pa, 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 pa. Ha. Whoa, whoa, whoa. Ah, ah, pa, pa, pa. Bagi, bagi bang, bagi bang. Mampu bang. Mampu dah. Gila oh. Ah bangun siap ke perubuk ke aku dulu. Dia ni buat boxer ke? Gila tangan tu dah pecah ni. Oh gila. Oh. Oh apa ah? Woo! Eh, ah sebab ah. Ah. Main lagi, main lagi, main lagi, main lagi. Bagi. Ah, tak, jangan kacau aku dah. Aku tahan agak bangun balik. Aku tahan agak bangun balik. So, kalau hang bangun balik, tumbuk bukan hang lagi. Sekali lagi. Save dulu. Oh. Kak, gila-gila dia ni macam The Hulk aku tengok. The Hulk. Okay. Nak tak item apa ni? Okay. Okay, really? Allah. Alright. Yes. Please do not turn off your PC. Of course. Oh, ada lagi. So hello. Oh. Ambil loot tai. Huh. Okay. Hop. Kena palah ha, mampui. Haha, bye noobs. Hilang tu eh. Hop. Yeah. Hai, boya sebelah ni aku tak nampak. Bodoh betul boya sebelah kanan aku. Aku duduk balik, relax eh. Tak apa, selagi dia tak kacau kita, tak apa. Selagi dia tak kacau kita, tak apa. Haa, mampus bang. Woohoo, terkejut aku, tak tahu nak buat apa. Haa, buka sikit. Bagi mampu ya bang. Dah mampu ya, cuma nak bagi mampu lagi je. Nak naik atas tak, ada atas dah. Ada zombie. Bunuh dia pelan-pelan lah. Bunuh dia pelan-pelan. Lagi dia tengok member aku mana. Eh, mana member aku? Oh, dia mengkipi dah. Harap-harap dia tak pusing cepat sikit. Hop! Mati! Dapat apa? Dapat apa achievement? Swap warfare! Bapang! Gila-gila! Oh, bagus lah dia ni. Nasib baik aku naik atas. Nice ah, very nice ah. Gila-gila benda ni.
Ada lagi ke boya weh? Gila. Ah, mampui. Please lah mampui. Please lah mampui. Mampui. Aduh. Ah, itu makan dia. Oh, setiap kali kalau macam kena bunuh dia, dia sekali tarik sekali kayu, kita tak boleh ambil ke? Reza lah, Reza. Logik game. Keluar cepat, duduk logik game apa dalam tu? Nak logik pihak dalam.